Inilah gerbang masuk untuk kita dapatkan lebih daripada 100 jenis sosis Thai, lokching dan macam-macam lagi makanan Thai. Korang tak payah pergi Thailand dah. Datang kat sini semua ada. Lokasinya belakang Melawati Mall. Sampai! Sawadikap! Selamat datang ke Sultan Lokching. Korang masuk je dalam ni. Confirm jadi ramai mata. Macam-macam sosis Thai ada. Pilih je nak yang mana. Ni sate ikan. Yang ni tengah viral, chicken ice cream. Ada 3 flavor. Original, black pepper, mala. Kalau korang suka makan ayam golek, kat Sultan Lokching ni pun ada. Dah siap perap dah. Semua makanan yang ada dekat sini, korang boleh beli secara borong ataupun runcit. Yang pastinya 100% halal, bersih dan sedap. Sultan Lokching juga ada sediakan khidmat penghantaran bagi pelanggan yang jauh.